masuk lah Ustaz. Saya nak, saya nak dapat beat masuk tu tak dapat. Kalau macam tu kalau susah sangat kita main lagu side B. Side B. Tak yang kenapa pindah? Eh, kaset pun ada AB Ustaz, kita pindahlah. Pindahlah. Standby. Standby. Up. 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 3 4. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam Ustaz. Saya macam minum air gas. Ustaz, buat apa banyak tu Ustaz? Itulah, kalau awak tahu awak lah buat. Saya sikit lagi nak berbuih. Sabar Ustaz. Awak buat Ustaz. Kita nak bagi orang insaf. Kita nyanyi lagu insaf. Awak buat. Apalah Ustaz ni. Baik, sedia? Okay, okay. Up. Up. 3 4. Insaf, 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 insaf. Next song. Next song. Ustaz, next song. Lirik dia mana? Eh, lirik tak penting, insaf tu yang penting. Kita bagi kata-kata semangat. Kita bagi pengajaran. Kalau boleh, boleh, boleh. Pengajaran. Okay. Boleh. Boleh. Eh? Standby. Standby. Awak mula. 3, 4. Tuan-tuan dan puan-puan. Tinggalkan benda-benda yang tak berfaedah ini.